Okey, Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Okey, selamat pagi lah, selamat pagi. Sihat ke? Semua sihat ke? Okey, hari ni apa? Cik Juli nak tunjuk cara-cara kita nak masak daging, masak putih. Resipi daging masak putih. Cik hampa ni share dah, subscribe dah YouTube Kak Juli tu, Cik Juli tu. Hampa dulu dia Harim tak resipi. Tak apa tak apa ni Kak Juli tak kata apa pun saja, suka-suka je leceh akhirlah nak apa kita gini. Okey, semua sihat kot, sihat kan. Lagi saya ajak macam mana nak buat daging masak putih. Okey. Okey, kita tengok tak bahan ya. Yang ni kita ada apa? Yang ni nak blend sekali, kita nak blend okey. Kita nak blend apa ni, buah keras. So kita ada kelapa. Okay, saya nak buat ni 2 kilo daging lah, 2 kilo daging. Okay. Pandai-pandai lah. So minyak putih tu agak-agak RM2. Lepas ni buah keras pun agak-agak RM2. Okay. Biasalah kita mesti ada okay. 4 sekawan. So sekejap ni tak tunjuk nak apa suka aku bising lah. Makan saja. Okey, nampak? Ada bawang, ada bawang potong, kita ada halia, ada bawang putih. Ada bawang putih semua siap kan? Okey. Ya. Daun pandan. Jangan lupa. Daun pandan. Daun kari. Okey. Bawang wishi. Okey, bawang wishi. Okey. Lagi saya tunjuklah macam mana nak buat. Okey, samak. I love you all. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, hari ni Kak Juli ataupun Cik Juli nak ajak macam mana nak buat daging masak putih. Tak tahulah, saya panggil daging masak putih tu resipi saya lah. Kalau resipi mana saya tak tahulah nah. Daging masak putih, okey. Kita zoom sana. Tak payah tengok banyak-banyak lah tadi. Okey, Mak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, minyak agak-agak lah untuk 3 kilo daging. Daging ya. Tak, ni zoom ke Mak tu yang dekat. Kita masukkan serai, ketuk serai sikit lah. Okey, masukkan bawang wishi, bawang putih dengan halia nah, dan wishi. Okey. Agak-agak lah. Kalau kita nak masak 3 kilo lagi tu agak-agak lah. Tengok wishi saya mana ada 3 kilo lagi kan. Kalau saya resipi dia tu sama. Lagi saya bagi dikit lah nah. Okey. Kita masukkan daging untuk dulu. Daging yang saya dah punya mak daging masak ni ya. Kita gambar dikit ya. Nampak ni. Daging. Kita masukkan air asam jawa sikit.
masak daging bersama juga. Dia kena diam dalam atas lapuk tau. Ya, dia kena. Kita masukkan sekeping ya, sekeping, 3 keping. 1 kilo daging 1 keping. Okey. Kita masukkan ni. Ini yang saya blender tadi. Bawang setengah dalam RM2. Nyok putih mesin dalam RM2. Itu kita blend ya. Kita masukkan. Okey, daging putih ni kita tak guna kunyit tau. So, kita dah guna nyok lah. Kunyit lah. Santan ya, santan dan santan. Dan apa ni nyok putih yang di mesin. Empat rumah ni dalam satu paket besar ni 250 gram lah. So, saya dah buku dalam balang dalam 4 senduk ke 5 senduk lah. Dia tu lah, dia pekat ni kan. Dia tak pakai kisik tau. Pakai kisik dah hitam. Kisik dah hitam. Dia dah mau dari putih. Ayam ni ba? Beli kau? Kita masukkan sebut jintan manis dengan putih. Maksud dia satu sudu jintan manis, satu sudu sebut jintan putih ha. Masukkan ya. Nampak ni mak dah pekat dah ni lah kan sama ayak lah. Daging kena ayak dah pesan daging kan. Kena ayak ha. Kita biarkan dia dalam 1 jam. 1 jam, tak apalah 1 jam sampai 40 minit lah. Ya? 40 minit. Pasal daging terlalu ni kan. Dia biasa. Dia tak boleh buat apa lah. Okay. Santan. Okay, santan tak boleh buat lagi. Cahaya tak boleh buat lagi. So, makan-makan dia punya apa? Dia punya perasa apa semua garam tak boleh buat lagi. Dan bahan-bahan untuk cantik dia pun tak boleh buat lagi ya. Kita biarkan dia setengah masak. Okay, setengah kering. Okey, tunggu. Okey. Okey, kita buat setengah kering ya. Okey, sambung ya, sambung. Okey, setengah kering kita masukkan santan. Santan 500 gram. Okey, 500 gram santan. Okey. Lalu kita masukkan sucaya setengah tin. Setengah tin ya. Nampak dia kena jadi putih macam ni. Nampak boleh. Okey, pasal tu nama dia putih. Bawang kecil kan, bawang besar ni kita belah dua lah. Yang kita tengok lah yang tumis lontin kita belah dua. Oh, yang besar tu kita belah 4 ya. Besar lagi kita belah 6. Masukkan cabai merah lah. Merah dah lah. Jangan ikut saya ni, jangan ikut ni ya. Jangan ikut macam saya buat ni ya. Siapa yang nak buat macam ni buat ya. Tak apa, kena tangan tanggung sendiri. Kalau nak mencapai hijau ni, nak mencapai burung ni pun ya. Dia pekat. Tak payah pakai krisip pasal dia dah ada lapar. Ada nyok mesin kan. Pasal kita pakai nyok mesin. Okey. Nampak. Satu sendok pula. Garam setengah sudah tak payah banyak. Rasa pun setengah. Tunggu lagi 30 minit siap. Ya. Kita tunggu 30 minit lagi ya ataupun 20 minit kita tengok kita punya dia punya bahan-bahan tu yang apa? Bahan-bahan
hiasan dia dah setengah masak dah setengah. Macam ni bawang pun dah setengah masak. Kita boleh ambil lah nak. Okey. Ini dah lama. Okey. Inilah nama dia. Daging masak putih. Okey. Azmi Umar. Jangan lupa subscribe Azmi Umar. Okey. Okey. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. I love you all. Oh, kalau cantik ha. Okey. Okey.